Okay. Example 1, determine the gradient and y-intercept of the straight line. Okay. What is okay, now we have this A, y equal to 2x plus 9. Now do you notice what is the value of gradient in this equation? 2. How do you know? Sebab dia using the M. Because first y here is alone, y itself, huh? Nothing intact with this y. Okay, no number multiply y, and no number as a that y divide with. So first we need to make sure that this y here is alone, and then follow whatever in the middle is the term of x. Okay, and follow by whatever that left behind is only a number, no variable at all. So the idea is whatever that intact with x absolutely is belong to gradient. Okay, that is the idea. And also whatever that number that left behind absolutely the belong to C, that is y intercept. Okay, good. What is the value of C? 9. Okay, 9 it is. Now, here we have, it look weird, not as the form of general equation. Now, find me the value of M. What is the value of M? What is the value of C? -2/3 +4. The first idea is before we able to find y is integral. Okay, before we able to find whatever the number intact with this x, first we need to clear this x y to become alone y itself. Like this case here, we got 3 intact with this y. We don't want 3, we want y only. This is why we need to do algebra for this 3, take it to the right side, and of course it need to divide by these 2 terms here on the right side. So it will become what? Where is my pen? Need to show the work, 3y negative 2x plus 2 plus 12. Now we need to leave only y here. So 3 need to be transferred. So it will become, the idea is once you transfer this 3, any terms here need to be divided by 3. Okay, and so this 12 here also need to be divided by 3. So again, negative, and this we can simplify, correct? Since it can be simplified, then simplify it is, So if we compare with general equation for straight line, we found that this y here, okay, is alone y itself. So this x here is x. Whatever the number that is left is belong to C, and whatever the number intact with x is belong to M. So what is M? M is negative 2/3. Okay. 2/3. Okay. And what is C? Y intercept is positive 4. Positive 4. Okay. Good. Okay. That is the idea. The idea is
If we got any kind of straight line equation, okay, no matter what the position they are, all the terms inside, what the position they are, if we can manage the equation back to position as it supposed to be, in general, in form of general equation, then we will have the idea to locate and to identify what is the value of M and what is the value of C. That is the idea. Now, moving along, example 2, state the value of H for the straight line graph below. State the reasons for your answer. The value of H. Okay, Y equal to H. H equal to Y means that we need to find the value of Y. Y intercept there. Okay, what is the value? What is the scale reading of Y there? 6. How do you know it is 6? Sebab semua 6. Because you you know you got the idea from the coordinate. Okay? You can take we got 3 coordinate, 3 points, So it doesn't matter the coordinate how many, where does it be, as long as the coordinate, the point be on the this straight line here, means they going to share the same value of y. Okay? Yes. So we got here y is 6 or so, here 6, and so does this coordinate, we got 6, So this give us the idea, this line intercept y axis on with the scale of 6. Okay. Okay, and then how about this? What can you find the value of h? Okay. To find the value of h is like we find the value of x. Okay. How this, where this straight line, vertical line intercept on x axis, it is as we see as we see on a the first letter on a coordinate, that is the value of x intercept 4 4 4, so give us the idea. Mind test 9.1a. Determine the gradient and y-intercept of the following straight lines. Okay. Gradient here, the symbol is M. While y-intercept here, the symbol is C. So let's find M and C. A, we got this equation. Is this equation is in a form of general equation? Tell yes. me that. Yes, it is already. So you see, first y is already alone there. X is in a middle. Whatever number without any variable left behind, like that. So the idea, whatever that intact with x is the value of m. That is 3. Now what is c? Positive 5. Positive 5. Good. B? M? 2. C? -7. Good. C? M? 0. 1. Ha? 0? Negative 1. Ha? Negative 1. Actually, cannot 0. Cannot be 0 because? Sebab ada X. No. Not because ada of that. Ada negatif. Ada negatif. No, not sebab because of that. Sebab C. No. Sebab M.
Sebab Sebab M. tak ada nama dia jadi satu. Sebab I. M. Sebab tak ada nama jadi satu. No, sebab not. X Dah satu. Tak, kenapa? Sebab why why cannot zero? Sebab X tu memang satu. No. Sebab Y nilai dia kena satu. No. MX. Come on. Sebab M. Aduh, ini soalan budak tadi sebab, kepala. Sebab dia algebra, why, sebab you, dia ada why variable. Y sama dengan satu. Ya ampun, kenapa tak boleh kosong? Sebab apa-apa sahaja darab dengan kosong, kosong. Jadi tak betul boleh itu. Tulis negatif pun, tak boleh tulis X pun, kosong jadi. Kami jawab ikut nombor satu. Y sama dengan empat. Ah, itu dah, tu cikgu tanya tadi, kenapa tak boleh kosong? Nasyul. Kami ingat je cakap pasal nombor mana satu. Mana boleh ingat-ingat. Ini matematik, logik. Ha? Tak boleh ingat-ingat. Okay. Kami rasa itu pasal cik, lah. Dia tak boleh kosong, habis dia boleh apa? Dia boleh satu. Ha, kan cik cakap pasal kosong? Negatif tu kau tadi? Ayah cik, cakap tadi cikgu cakap pasal nombor satu. Bukan. Tadi siapa yang bagi jawapan kosong? Saya. Ah, itu. Saya bagi satu. Saya jawab bagi satu. Ai, aduh peninglah. Okey, si si apa si? Positive 4. Ah, positive 4. Okey, good. Andi, M. Y. Y. 4. Plus 2 3. 3. Okey, 4 and then three. C 3. 3. Okey. Ni M. X per 3. Lepas tu 6. Ha? X per 3 itu bukan nilai M tu. X per 3 bukan nilai negative M. 3. Negative 3X. Ha? Negative 3X pun bukan M. 1 per 3. Negative 1 per 3. Ha? Negative ini betul. Negative 1 per 3. Ha? Or per 3 lah. Ha, people ada negatif. Bukan tak ada negatif. Hai, tu ada negatif. Tu ada negatif. Loh, ih. Lepas tu 6. Ni. Betul. 3y equal to negative x plus 18. Okay. We're going to transfer this 3. So it become negative x 3 plus 18 divided by 3. We can simplify. It become. So you know what? So you can be able to see clearly the value of M. I suggest you to separate between the factors and X. So this is when it will look like this. Correct? Here same to this. Plus we can simplify 6. I want this only this answer, Afifa. This is what the value of M is. Why you include X? X here if you include not the value of M. I want only the value of M. So never include X. Okay. Okay. C is 6. Where is it? Okay. Here. What is M? Negative 2. Positive 2. Negative 2. Positive 2. No. Your imagination is something wrong. Half. A half. Okay, a half. Okay, it is not 4 divided by 2. It is 2 divided by 4. Okay. Yeah. Okay. Yang tu negative 5 over C? 4. Okay, C is negative. Okay, need to mention integer, negative 5 over 4. You cannot do like me. I can have the we answer can. without we cikgu. Do we the can. Work. We cannot. We can. Because we can. your imagine. Boleh. Your boleh. Brain boleh.
Your imagination limit, you know. Tu haya. So limit. Tanya cikgu. Your brain is. Ha? Apa dia Afifah? Tak tanya. Ha, tanyalah. Yang nasi tu memang dia kena pecahan ke? Kalau tak pecahan tak boleh. Apa benda? Nama bulat. Yang C tu kalau dia perpuluhan tak boleh ke? Perpuluhan boleh juga, perpuluhan tak ada masalah. Okey, tak ada masalah, boleh. Tapi biasanya the best is if you live in term of fraction lah. Fraction is better than what? Than decimal point. Number, correct? Okay. Example. Let me ask you this. Why I said that? So which one is better? I mean, which one is going to preserve the actual value? Either it is 1 over 3 or if you press calculator, you will have answer 0.33333 infinity until infinity. See? So which one is better if you state number? Is it fraction or decimal? Fraction. If you state in fraction, the actual value is preserved. Rather than this, you know what? Because it is too long, then you need to mention. You're able to mention only some of them. Let's say you able to mention only at 4 decimal place like that. Okay, you know what? This is also a value. Okay, it is like you throw away a little value there, the real value, because you are not able to write until infinity. So this is not the actual value. It is not accurate. It is not precise. It is not the real value. So that is the idea why most of the mathematician they always do the calculation with this fraction instead of this decimal, because they want to preserve the actual value. You got the idea? Yes. Okay, number, but you know what, unless the question asks you to leave the answer in decimal number, then it's okay lah, because the question asks so. If the question didn't mention how to leave the answer, then it is up to you lah. But for me, I prefer fraction. Okay. Number two, state the value of k and of h for each straight line graph given. Okay, k 4. Okay, 4. H negative 2. Negative 2. Negative 2. Okay, B, K? Negative 3. Negative 3? Yes. Negative 3 refer to what? Y or X? X. Okay. D, H? 4. Okay, 4. Refer to X. Okay, What is the relationship between the what is the relationship between the equations of straight lines in the form? What is the relationship between the equations of straight lines in the form of this and this? Oh wow. Koordinat semua so, sama. You see,
Yeah, it is. So you see, actually, these two also can be derived from this. Means that we can alter this form to this form or to this form. And back to the, and so this form we can alter back to this form or this form. And so this form we can alter back to this form or this form. Okay, so we got three, now we got two additional form that we can learn. So in this form you have learned what is the purpose of this form, so that you can find what is the value of M and what is the value of C quickly, correct? Yes. And so does this form and this form, they will have their speciality lah. They will give you the other information about straight line if in this form and this form. Soon you'll find out what is their speciality lah if you have the equation in those two new form. Alamak, do you hear what I hear? Yes. No. Apa? You don't hear that? No. Oh. Isi rumput kuat sangat. Alamak. Oh, dengar. Kuat tak? Tak pun. Tak pun. Tak ada bunyi pun. Tak ada bunyi pun. Tak ada bunyi, maknanya cikgu punya mikrofon ni ada silent. Canggih. Silent noise kot, canggih kot. Okay. Kat mana tadi? Okay, so we have followed by this activity, brainstorming theory. What is the purpose of this activity? Is to what? To change form. To change form from one form to another form. That is the idea. So let's do example one. Now this form is as this form, correct? As this form. Yes. So we have term number one here is x, term number two in the middle is y, and whatever number that left is behind. Okay, in this form we're going to have a fraction like this. Okay, there will be a number under x, there will be number under y, and then whatever the number left there. So this is form number two, and this is form that you know already, the original form that we learned. Now a little work for you. I want you to change this form to this form. Try it out. Okay, try to change the form to this form right now. X per 2 plus y per 3 equal to 6. Jadi cikgu suruh buat apa? Cikgu suruh buat apa? Ya ampun. Cikgu suruh kamu cuba ubah bentuk ni kepada bentuk ni. Set. Okey. Ni kalau kamu perasan, bentuk ni dia mesti satu, tinggal satu je kat belakang ni. Ha. Macam mana nak buat 6 ni jadi satu je?
Bahagi enam. Bahagi enam. Maksud semua kena dilakukan adil lah. Semua bahagi enam dapat jawapan. Dapat jawapan. Dapat tak? Dapat. Itulah caranya. Boleh faham? Boleh, boleh. Faham. Dengan syarat lah. Jadi ideanya, kita nak bagi on the right side here, dapat always satu. Equal to one. That is the idea. Then you will have this form. Sekarang. Okay, bagus. X plus sekarang 3, ukur 3. Ini kepada kepada apa? Ini balik. Cuba ubah. Ini pada ini balik. Dapat yang sama. Yalah, macam mana kamu buat? Memanglah kamu tahu. Tapi gerak kerja tu, macam mana kamu boleh dapat? Terbalikkan. Ya ampun. Yang darat tadi tu bahagi balik. Lepas tu dapat jawapan balik. Ideanya, kamu akan fikirkan bagaimana nak hapuskan semua yang kat bawah ni. Betul tak? Buat naik atas. Ya. Mana boleh buat naik atas tu? Aduh. Macam mana nak hapuskan tiga ni? Darat tu. Okay. Darat dekat uang term ni darat dengan tiga kan? Tapi tak adil lah dia. Tak adil lah dia seorang darat tiga. Other term. Halim pun kata. Kena darat dengan tiga. Okey, bila dah dengan tiga dapat apa? Dapat X saja. Ha ni dapat apa? Itulah dapat pasal yang kena buat. 3Y, 3Y per 6. 3 per Y. 3Y per 2 kan? Tak faham. 1 per 2 itulah cikgu tanya. Nak patah balik macam mana? Senang kamu. Cikgu tak faham. Cikgu tanya apa sebenarnya ni? Tak faham. Cikgu cuba tunjuk. Cikgu bukan tanya, cikgu suruh kamu ubahkan tukar bentuk balik, ni, tukar balik kepada bentuk ni, ha. Caca marapa jadi. Cikgu. Ha. Ya. Cikgu, cikgu 3Y per 6 ke? Ha? Ya, per 2. 3Y per 6. Hai. 3 per 6Y. Itulah kamu dah. Kamu cuba berada di di pemikiran cikgu. Mana boleh? Cikgu dah beritahu tadi. Boleh. Pemikiran jangan kamu boleh. Dengan cikgu, cikgu tak sama level. Cikgu punya level memang level tahap gaban. Kami lagi gaban. Kamu punya level Doraemon saja. Itu pasal Doraemon kamu depan, kena pegang pen dengan ketat. Bagitahu mak saya. Bagitahu. Bagitahu cepat. Mak kamu. Bagitahu sekarang cepat. Cikgu Doraemon masa depan maksudnya kami lagi pandai. Aduh. Ni. Itulah kamu tak nak sangat. Kamu ni nak apa duduk di tempat orang yang apa level minda. Cikgu buat apa test? Sudahnya bagi jawapan salah. Ni tengok ni. Salah kami respon cikgu. Okey, kamu punya respon datang daripada kamu malas menulis ni. Okay, kamu nak hitung macam cikgu. Cikgu tulis lah cikgu. Ada pen dekat saya sekarang cikgu. Okay, ni macam mana nak hapuskan tiga? Yalah, semuanya kita darat dengan tiga. Ni, tengok. Itulah kamu malas. Kami buat ni. Betul lah tu. Cikgu betul lah. Kalau kamu buat, takkan kamu dapat 2/6 punya. Tengok ni. Kami tak tahu kami jawab 6Y dan 3Y per 6. Kami jawab 3Y. Tengok, Aida dah oak dah. Nampak? Itu pasal lah kamu ni. Aduh. Kamu mana boleh apa berpura-pura terror. Cikgu tak berpura-pura, cikgu memang terror. Okey, 3 dengan 3 boleh potong tak? Sebab 3 ni duduk atas kan. Dia duduk atas. 3 ni duduk bawah. Jadi atas dengan bawah boleh potong lah. Tinggal X. Hak ni bukan 3 ni duduk bawah sekali dengan 2 boleh darab dah. 3 ni 2 ya, atas. 3 bagi 2. 3 per 2. Masakan boleh jadi 6. Okey, 3 per 2 Y. Okey. Betul dah saya cakap tadi. Mana betul? Ada saya cakap 3 per 2. Teknik apa kamu guna FIFA? Kamu suka cover macam tu. Orang dah tak pakai dah cover ya. Macam tu. Orang cari bentuk-bentuk betul, cover cikgu. Lain. Betul. Tak betul dah FIFA cakap dulu. Okey. Jadi ini sudahkah kembali kepada bentuk ini? Cuba tengok. Ni. Tidak. Tak kembali pun. Ni masih ada pecahan.
tak tinggal. Ah, jadi nak buat apa pula? Pecahan dia tak apa. Ai mana boleh. Kena buat kena bagi ke di sini. Kalau kau pasal bentuk ni dia linear saja ah. Ha, dia cantik satu baris itu je. Ha, tu lah bentuk. Dia kena hapuskan dua tu. Ah, ha, hapuskan dua pula. Itu cikgu nak dengar ha, idea tu. Darat dua. Okay. Tapi tak adil dia seorang darat dengan dua. The other term also need to multiply. Darat dua. Ha, darat dua. Nampak? Step by step. Ha, baru kamu menyesal. Kau tak menyesal ke? Okay. Ha. Nampak tak? Biarpun cikgu Tera pun tetap tunjukkan jalan kerja. Okay. 2X. Jadi boleh dua depan lah. 2X. Okay. Kalau kita ada variable dengan number, kita susun supaya number duduk depan lah. Dan variable duduk belakang. Ini 2 dengan 2. Ni 2 ni 2 bawah, 2 ni 2 atas. Dia potong. Ha. Jadi, tinggalnya 3y. Okey. 3 darat 2. Darat 6. Nah, pernah tengok bentuk ni? Pernah tengok? Pernah. Ha, nampak tak? Ah, itu cara nak kembali balik ah. Ha. Ya. Bukan main rasa je. Ay. Kalau datang daripada sini ke sini pun kamu boleh buat eh. Takkanlah kembali tak boleh buat. Rupanya memang tak boleh buat. Ya ampun. Kena buat lah balik. Lagi satu soalan. Ha? Tadi tu mesti dia bersih. Ha, apa dia? Apa dia idea? Dia kena bagi kami lagi satu soalan. Sebab tadi kami macam blur-blur sikit. Bukan blur. Sekarang kamu dah pandai dah cikgu. Kamu men-setting diri kamu bagaikan level Albert Einstein. Tak boleh. Cikgu. Elba, elba. Okey, dah lagi. Okey, sekarang tukarkan bentuk ni, hak pertama ni terus ke bentuk yang kamu dah tahu ni. Ha, cuba buat. Ha. Soalan mana ni? Ha, kena tangan kena bergerak semua orang, pegang pen, pegang kertas ha, kira. Okey. Jangan main rasa-rasa aje. Pasal kamu duk belajar duk main rasa-rasa aje lama ni, tu cikgu. Ajar tak apa? Tak boleh-boleh tu. Tak berjaya. Ha? Cikgu ajar berjaya. Kamu belajar tak berjaya. Berjaya. Kan nampak tak? Kami belajar dengan cikgu. Ya kamu belajar dengan cikgu. Dia nak berjaya ni kena paling kurang dua-dua kena berjaya. Yang mengajarnya perlu berjaya. Yang belajar pun perlu berjaya. Ha, tapi cikgu pasal dapat dah. Ha, okey lah. Ha, apa dia Aida? Dapat dah? Y sama dengan negatif 2 ke okay, X tambah 2. Haa, ah, yang lain dapat? Madiha dapat? Dapat dia tadi lagi. Apa? Syamimi? Aijina? Ah, kena tunjuk. Komen cikgu. Haa, ah, FIFA dapat ke tidak ni? Eh? Daripada bentuk pertama ke bentuk ketiga ni. Eh, Hatifah ni. Tak apa cikgu tulis, kamu tolong ceritalah Hatifah. Tanya. Oi, mana boleh? Afifah. Mana boleh? Semua orang tak boleh lari. Pas dekat orang ni, cikgu. Oi, mana boleh main pas-pas pula ni? Okey. Okey, tukarkan kepada bentuk ini dah. Kena bahagi dengan Y tu kena bagi satu. Ha, tukar pada bentuk ni. Ha? Tengok, Y duduk sini kan? Mula-mula nak buat apa? Ha? Ya. Cerita sahaja. Mula-mula bahagi. Mula-mula kita pindah dulu kot. Y ni main duduk sini. X ni main duduk sini. Ya, kan? Ha, betul. Ah, ha, betul lah. Sama dengan ni main duduk kat sini lah. Lepas Y eh. Tidak? Ha, jadi. Ha, jadi apa? Dekat Y ni ada apa? 3Y. Ah, ha, 3Y. Okey, bagus. Ha, macam tu. Okey, lagi. Sama sini? Dengan. Ah, sama dengan. Sama dengan 2x. 2x. Okey, bagus. Tolong. Oh, 6. nanti. Kalau 2x ni, negatif ah, dia dah pi pula. Ah, menyeberangi persamaan jadi negatif ah. Okey. Ah, okey. Tolong. Okey. Tolong 6. Eh, 6. Tolong 6. 6 dah 6. Memang duduk belah kanan kan? Jadi ah, tambah 6. 6. Ah, macam tu. Itu pasal penting buat ah. Lepas tu yang
bawah yang belah kanan tu semua bagi tiga. Bagi tiga sebab kita tak nak, kita tak nak 3Y, kita nak Y sahaja kan, alone. Okay, jadi tiga ni kita kena buang. Bukan buang, bawa pergi belah kanan. Jadinya semua di sebelah ini bahagi dengan tiga. Okay. Lepas tu? Lepas tu apa? Y sama dengan pemudahkan kan? Simplify. Okay. Tambah 2. Ha, tu dia. Dapat jawapan. Ha. Bukan dapat jawapan, dapat hasil. Dapat tahu macam mana nak ubah bentuk ni kepada bentuk ini. Ha, okey boleh eh? Boleh. Okay. Bagus Afifah. Kau Afifah cuba buat terbalik pula. Bentuk ni balik pada bentuk satu ni. Ha. Jangan kata ah ha, senang je. Boleh pi takkan orang boleh. Lain pula, cikgu. Ha? Orang lain. Ah, ha, kamulah Afifah. Sebab kamu yang panjat pokok. Takkan kamu takkan suruh orang lain turun pokok. Kamulah kena turun pokok balik. Okey, baik. Tambah 2 ubah dalam bentuk ni balik eh. Iaitu bentuk ni eh. Ni dia punya umum dia. Kena tulis bentuk umum ni, AX tambah BY sama dengan C. Okay, ubah pada bentuk ni, AX tambah BY sama dengan C. Ha, okay, cuba Afifah cerita sikit macam mana nak buat ni. Mula-mula apa? Nampak ni, ada X, ada bunyi Y. Persamaan duduk kat situ kena, C. Ha, betul. Kamu kena pekat betul. Y tu kena ada nombor depan. Ha. X pun ada, kena ada nombor. Bukan Y kena ada nombor, X kena ada nombor tak. Kita tak kira apa nombor pun yang apa bersatu dengan XY tu, kita pindah semua satu apa satu term tu dulu. Pindah ikut susunan macam ni eh. Ha, nanti baru kita deal okay dengan dia punya number, okey. Ni 2/3x. Okey, 2/3x bagus. Okey, ha. 2 tambah Y sama dengan 2. Tambah Y sama dengan 2. Okey, bagus. Ha, yang lain semua boleh ikut eh. Maknanya negatif ni hilang kan. Hati-hati eh, tengok persamaan duduk mana. Jadi maknanya kena angkut semua ni, satu set ni term ni buat pi belah belah kiri eh. Sebab ni persamaan ni duduk belah, duduk sini eh, belah kanan. Ha, ni dia duduk belah kiri eh. Ha. Okay, hati-hati eh semua orang. Perasan-perasankan lah semua ni. Okay, lepas tu ni Afifah dia tak jadi lagi bentuk macam ni eh. Bentuk macam ni, bentuk loop, apa satu satu line macam ni je eh. Tak ada bagi apa-apa. Ni ada tiga ni kan. Macam mana nak pusingkan tiga? Semua kena bagi jadi tiga. Semua kena bagi jadi bukan semua kena bagi jadi tiga. Semua kena, semua term kena darab tiga. Ha, macam tu. Okey. Okey, betul ah, cikgu tulis. Kemudian tu tiga yang X tu potong. Okey. Kalau boleh simplify, simplify dululah sebelum darab buka. Okey, kalau boleh bahagi bagi. Betul? Tiga tu kat depan Y. Ah, ha, tiga mana depan Y? Mana ada dah potong dah. Y cikgu buka X. Ha? Ah, ya okey. Ha. Ada alang-alang ni. Hal ni pun susun sekali ya. Tulis apa yang masuk. Okey. Okey. Tambah 3Y. 6. Ha. Ha, itu macam ah. Ha? Nak patah balik eh daripada bentuk ini back to this form. Faham. Ha. Barulah faham ah. Ha? Ini buatnya tidak tangannya duk buat apa? Buat. Okey. Okey. Tangan tekan mic. Mic apa kena tekan sepanjang masa? Tak worry langsung. Okey, sekali-kali je. Kami hormat orang lain, kena tutup mic juga. Ah, yalah. Okey. Itu bukan hormat namanya, tu nak
mengelak mengelak belajar. Okey. Okey. Okey eh. Pegang pen juga. Sekarang apa? Sekarang ini bentuk ubah kepada bentuk ini. Siapa pula? Madiha. Senyap je Madiha. Madiha pula lah. Bentuk ni ubah pada bentuk ni. Yang mana? Ni bentuk ni. Sat. Okey, ubah kepada bentuk ini. Kalau kita tengok dia punya umum dia macam ni eh. Ha. Kena salin macam nilah. Ya, itu ubah pada bentuk ini. X di bawahnya apa? A tambah Y di bawahnya apa? B sama dengan 1. Ha, cuba. Bentuk ni ubah pada bentuk ni. Apa idea? Langkah demi langkah, cuba cerita. Cikgu tolong buat. Oh, saya. Baik. Okey kan Madiha, macam baru bangun tidur ah. Dah. Okey. Ha, okey. Okey. Ah, idea. Gerakan pertama apa dia? Allah. Madiha. Cepat lah. Ya. Tinggal 4 minit nak habis. Kamu ikuti ke dok ni? Haa, ikuti. Okey. Saya dekat sini dia tadi. Cikgu bagi orang lain dulu lah buat. Ya ampun. Masa dah tak ada ni. Ha? Ini ha. Isi je ke ni? Haa, inilah ini. Haa. Negatif 2 per 3 X. Nanti 2 per 3 X. Sebab tempat dia X, A tu. Ni kamu tengok ni, sama dengan ni. Ha? Cikgu cadang macam ni lah. Kamu ni pening sangat. Kita bagi sama lah kedudukan ni dulu ah. Kita bagi sama dulu kedudukan ni. Y sama dengan 1. Jadinya Y duduk sini, sama ni. Negatif 2 per 3 X tambah 2. Ha, nampak? Ha, nampak ni? Tambah. Ha. Jadi Ani kena buat pi sini lah kan. Sebab ada sebutan X ni nampak ni. Ha, ada variable X ni. Jadi kena angkut semua ni satu satu term ni. Ini kita panggil term lah. Term ah. Ha. Okey, satu term nak ni. Buat mana cikgu? Buat pi sini lah duduk bawa. Ni. Sebab ada X kat sini. Okey. Y ni memang duduk bawah ni dah. Y ni okey tak apa. Kemudian di, apa nombor yang left tu ah ha, memang duduk kat sini lah. Itu idea. Ha, okey. Apa tu? Jadi X bawah dia. Ni negatif ni, buat pi belah persamaan ni kena terhapus kan negatif dia. Betul tak? Positif. 2 per 3 X tambah Y. B equal 2. Kamu takkan tak dapat. 2 je. Ha? Equal to whatever the number left on the right side eh. Here. Ah, kan? Nampak tak? Dah agak ni dah. Dah agak sama. But still not yet because we need to leave X and Y alone eh. Like this case here, yes. We got two intact with X. Ah, so what is your idea how to make these two disappear? Semua dah tu. Ha? Apa dia? Hapuskan dua tu. Hapuskan dua tu. Macam mana nak hapuskan dua? Darab. Semua bagi dua. Mana boleh darab? Kalau darab. Bagi. Jadi empat kan? Ha, bagi. Ha, bagi dua. Ha? Dua bagi dua. Ha, maknanya semua ni kena bagi dua. Ini pun kena bagi. Aku dapat dalam perlahan, bagi dua. Apa yang kamu banyak sangat dah?
supaya dua ni boleh potong dengan dua ni, jadi tinggal x alone. Kan? Lepas tu jadi y x per 2. Alone. Ha, jadi apa? Y per 2 pasal x sama per 1. 3 tambah y per 2 sama dengan 1. Okay? Ya. Yeah. Ha, jadi itulah dia. Ha, kan? Ni. Sama kan ni? Ha, itu pasal lah kamu mesti bersangka baik dulu pada matematik. Jangan kamu sangka dah apa? Dah terror dah. Bila dia nak patah-patah balik, ha, sudah. Kamu tahu jalan pergi je. Jalan kembali tak tahu. Okay? Okay, sampai sini saja. Time has, has end. We shall meet again. Assalamualaikum. Cikgu kehadiran. Oh yelah, kehadiran. Okay. Tulis semua. Tulis kat WhatsApp lah. WhatsApp lah. WhatsApp. Okay. Assalamualaikum. Thank you, cikgu. Thank you. Thank you, cikgu. Thank you, cikgu. Yeah.